Untuk soalan yang kedua, kita nak cari jumlah berat benda yang tergantung W tu. Okay, what is be the weight lah, W ni punya berat. Jika the friction force is given is not exceed 400 Newton. Maksudnya daya geseran bagi objek A ni, friction dia 400 Newton lah, baru dia punya nilai friction tu mengekalkan objek ni supaya dia tidak bergerak. Jadi kalau kita boleh gunakan teruslah friction tu. Jadi dia punya objek ni berada dalam keadaan tidak bergerak, at rest, macam tadi juga. Kita apply. Yang pertama kita lukis dulu free body diagram. Free body diagram, kita tukarkan gambar rajah tu kepada free body diagram. Okay, jadi free body diagram kat sini, kita tengok ada 3 tension lah sebenarnya. Okay, tapi yang tension yang bawah tu kita boleh samakan terus dengan weight lah. Sama juga dengan tension yang di atas meja tu. Tension tu kita samakan dengan friction. Sebenarnya dia tension untuk objek A lah. Jadi kita boleh terus samakan tension sama dengan friction sebab dia pada paksi yang sama. Okay, samalah juga dengan bawah tu. Ni pun tension tapi dia sama dengan weight. Jadi kita terus pakai nilai weight. Jadi kita buat free body diagram. Kita boleh samakan dulu dia punya persamaan pada paksi X. Jumlah daya pada paksi X sama dengan kosong. Jadi dia tak bergeraklah pada paksi X. Pada paksi Y pun jumlah daya sama dengan kosong. Jadi bila dia sama dengan kosong, paksi X sama dengan kosong, paksi Y sama dengan kosong, jadi objek tu tidak bergerak. Jadi kita tengoklah pada paksi X ada apa daya yang ada pada paksi X. Kita ada friction. Jadi kita ada satu je lah, sama ada friction atau tension A. Dua-dua ni sama nilai, bukan ada dua. Okay. Pada paksi X juga kita ada komponen bagi tension. Tension yang sengit tu. Tension sama juga dengan tension pada paksi X bersamaan dengan tension cos 30. Jadi kita ada dua lah. Tension cos 30 dan juga friction. Jadi kita masukkan dalam formula ni. Positive tension cos 30 minus friction sama dengan kosong. Itu pada paksi X. Pada paksi Y sama juga. Kita ada dua, iaitu weight dan juga tension sin 30. Jadi tension bawah ni tak payah pakai pun tak apalah. Okay, kita samakan. Jadi tension yang bawah tu equivalent dengan weight. So kita samakan saja. Tension sin 30 tolak weight sama dengan kosong. Jadi kita dah ada dua persamaan. Mau kita substitute dulu nilai dia. Jadi friction bersamaan dengan tension cos 30. Kita pindahkan. So friction dia dah bagi 400. Kita boleh cari dia punya nilai tension dengan cara kita pindahkan cos 30 ke bawah. So tension kita dapat 461. Jadi tension ni adalah tension yang atas ni. Sebab kita dah cos 30 itu kita pindah, kita dapat terus tension di sini. Jadi untuk paksi Y, kita buat juga, pindahkan weight sebelah sana. Tension sin 30, weight, kita boleh dapat. Gantikanlah tension tu, masukkan tension yang kita dapat tadi ke dalam equation kedua. So kita dapat weight. Jadi sebenarnya ini adalah persamaan yang pertama. Ini adalah persamaan yang kedua. So kita sedang menyelesaikan persamaan serentak lah. Jadi kita dapat, kita apply Newton first law ni ataupun Newton second law, kita apply supaya kita dapat dua persamaan serentak. Jadi kita boleh selesaikan jika terdapat dua maklumat yang kita tak tahulah. Jadi itu jawapan dia untuk weight yang kita nak cari.